Kita dah start dah ke, Syah? Ha? Start dah ni. Okay. Hari ni kita... Makcik! Okay. Eh, makcik. Hari ni kita nak make up. Kau nak jadi Rina ke? Tengok. Syaitan tak apa, tak apa. Nanti kita cut kan? Kau jadi Rose ke? Hari ni kita nak jadi Lavender. Rose. Hari ni kita view Rose. Kita 500,000 confirm. Rose. Welcome to today's video. I'm gonna be doing a makeup video with my sister, so yes. Enjoy. And my auntie and my other sister, Neelofa. Yeah, Ameera might not be putting on any makeup, but it's okay, everyone deserves those days. Let's start. Oi, cepat! Hey! Okay, that wet look is like... First, I'm gonna start with concealer. Sometimes we okay, of course, letak makeup base and then lepas tu pakai concealer. I don't know why she's there. Most of the time people will go for foundation first, baru conceal. Tapi I nak conceal dulu baru sebab everyone ada masing-masing punya style. Kan? Yeah. Okay, I don't know what to do. Rosix! Yeah. Okay, kita tak ada cermin, so I have to use this. Oh my god, I have cermin. I brought cermin. Siapa yang panggil aku? Kita orang, duduklah sini. Okay, okay Rosix, kenapa tak nak make up hari ni? Rosix tak make up lah. Rosix dah lawa. Tolonglah bagi video ni 500,000, half million orang tengok. Half million? Half million lah. Kenapa tak reach million terus? Okay, 1 juta please. Okay, mata dah konsumen. Okay, kita masuk lagi seorang. Okay, Kak. Let's talk about something. I should put this mirror here so I can just... Okay, yeah, let's talk about something. You should put your mirror there as well, so everybody can use it. Oh. Boleh tak? Okay, mati dah. Okay, okay dah. Okay. Rosix duduklah. Apa benda atas dunia ni yang Rosix paling takut sekali? Perempuan. Benda yang... Tadi. Okay, kakak. Kakak, cuba nak cakap kakak. Benda yang patut suri dalam dunia ni? Wow. Kakak suka apa? Maybe... Tak paling tangkut. Paling tangkut. Sebab kita nak reach 1 juta kan? Haa. Tolonglah 1 juta. Tolong. Kakak, sudah subscribe. Juta, Rosix buka baju dulu. Sudah subscribe. Okay. Okay. Aku paling gelak dalam video ni tau. Taklah, kena duduk depan sikit. Kena duduk depan sikit. Betul kau ada mix masalah ke? Ke masalah. Kita dah conceal satu muka dah. Bawa letak foundation. Sikit lah. Tengok kita tak light je. Foundation hari ni kelabu, Syah. Tak apa? Tengok. Okay, tak kelabu. Makcik, susah tak puasa kat sini? Syah? Ha, dua-dua orang. Cepat jawab. Syah period, tak puasa lagi. Yeah. Oh, tapi last year okey lah. Last year puasa sebulan. That's all for you, isn't it? Yelah, tapi I did it. Ha? Macam mana? Puasa okey ke tak? Okay, not so bad. Yeah. Yeah. Okay. Not so bad lah. Rasa macam mana puasa kat sini? Oh. Ponteng banyak kali. Oh, kita puasa kita je yang paling... Alim. Puasa tapi dia buka puasa ikut tahun Malaysia. Taklah, dia puasa. Bila first time Kak Nova dengan Rosix jumpa? First time, time apa adik? Time push photo shoot kan? Shoot kat utusan. Lepas tu hang datang dengan pakcik yang tua tu. Oh. Pakcik tua tu dia kata dia tu bapak saudara hang. Tak, bukan. Tak. Bukan. Dia tu used to be my manager. Sedih lah yang bawa masa aku ke dia je. Itu pakcik aku. Dia tu dia ada talent. Commercial semua, so basically. Lepas tu apa, okay, apa impression of each other? First impression, masa kakak tengok Rosix dengan kakak. Masa first... Wah, kakak dah tak dah. Kau jangan jawab bodoh. Jawab. Gila. Jawab. Oh, aku henos bisa sama. Jangan gitu, tu eh. Okay, saya nak tahu. Cepat cakap. Dia nak tut. Masa first saya tengok Rosix. Tadi ada nak jawab mampu. Cepatlah. Kita tengok Rosix. Aku dah tut lah. Syah tak tut jaga hang
Betul ke diagnosis? Buat aku macam dalam hati. Ya Allah. Aku tengok panas. Oh, panas. Okay, cepat. Aku nak, ya Allah. Tut, tut. Ya Allah. Tut, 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 tut. Sebab apa? Sebab apa? Tak ada cakap semua tu. So, I tut for you. I will tut. Taklah, aku tak ingat sebenarnya. Aku tak ingat vividly what happened. What exactly happened? Aku ingat aku pakai baju. Baju bulu warna putih. Oh, dia ingat buka baju apa pun. Yelah, baju. Baju bulu. Came with, one ke? Bawa baju. Aku ingat lah. Baju bulu putih-putih. Aku ada lagi gambar tu. Nak tengok ke? Nak. Oh, tapi hantar ke Shansel tak gambar tapi dah lighting macam harems. Lepas tu, hang buat dengan aku kan? Macam aku buat dengan kau? Sebab hang tak ada kawan sini. For your info, dia sini tak ada kawan tau. Tak ada kawan. Baik sekejap. Aku kenal ramai orang. Kau tu yang lifeless. Checi. Oh, masuklah. Yeah. Ah, ini nama channel dia. Checi main depan. This is my auntie. Ah, okay, masuk. Hai, ning kau bayar ni. Oh, ya apa? Tak ada. Kita bukan tak ada kawan. Kita kenal ramai orang. Tapi I'm very choosy when it comes to siapa yang nak kawan atau siapa yang I want to hang out with. Jadi maksudnya Rosix ni baik lah. Rosix ni, kita kutip dia. Syah, cepat sambung. Okay, okay. Kakak-kakak host, kakak kena pandai. Okay, next soalan. Baiklah cerita. Kau tak soalan? Aku? Makcik bila nak kahwin? Soalan orang tanya aku DM punya banyak gila. Aku siapa nanya, boyfriend okay. Hang? Sekejap! Okay. Aku nak jawab dulu first. Okay. Kalau menarik kan? Kalau kau tanya aku bila aku nak kahwin, aku pun tanya kau something ke? Hang jawab dulu. Sekejap, dengar dulu. Okay. Bila kau nak mati? Kenapa? Yeah. Sebab jodoh. Jodoh. Yeah. Bila nak kahwin, bila anak. Nak mati, bila dapat anak, bila dapat rezeki ni, bila nak itu semua di tangan Allah. Jadi kalau okay. Soalan tu kau tanya sama juga apa kalau aku tanya bila kau nak mati. Ha. Okay. Yes, betul. Bagus. Terbaik itu untuk Rosix. Untuk aku. Untuk peminat dia lah. Aku pun gila juga kadang-kadang. Rosix tolong tanya, bukan dia yang tanya. Dia tanya, makcik ada boyfriend ke belum? Ada banyak. Makcik ayah jawab. Tak tahu mana satu nak pilih sekarang ni. Betul? So, kita jadikan semua tu kawan-kawan. Cik pula. Tanya soalan kat. Cepat tanya soalan apa-apa. Ready. Tanya-tanya soalan. Kalau cik kahwin balik, macam nak anak lagi tak? Kalau cik kahwin dengan orang tu mata biru, dengan orang tu handsome tak oh, cik nak anak lagi. Wow. Kalau mata dia biru sebelah, hijau sebelah? Ai. Eh, comel tu. Tak, korang tak mesti juga. Comel, saya tak cakap tunjuk gambar je lagi. Jatuh ni handsome gila. Kucing Snowy tu kampuan mula. Siapa? Kucing Snowy tu kampuan mula. Dia ada kucing dia. Mata je hijab ibu. Cik-cik ada soal jatuh ni handsome gila. Jatuh cari. Ada handphone. Okay, insert the photo. Okay, siapa? Insert photo nak. Siapa-siapa ada kenal-kenal? Syah kenal ni. Okay, boleh. Siapa-siapa ada yang kenal lelaki ni handsome gila. Status wow. Mana-mana? Oh my god. Like seriously mata dia original? Yes. Yes. Semua sekali. Tak edit ke? Sumpah tak tu memang condition. Oh. Ih, belik eh. Handsome gila ke tapi dia ke? Budak lagi tu tapi. Ya tak apa. Jalvers, Alvarez. Asyik kenal dia. Eh, saya kenal aku. I mean tengok Instagram lah. Hidup kering lah. Gelupas. Kau boleh tengok ya? Cik-cik dan Nico. Okey dah bukan sekarang ni. Kalau siapa-siapa nak kahwin dengan cik-cik. kita bagi. Kita bagi nombor 911. Instagram kau. Mesti ramai nak kahwin. Ameera! Siapa nak kenal lah siapa. This is my child / sister. Okey siapa nak kenal tapi biar pastikan orang tu berotak. Rosix bila Rosix nak kahwin? Sebab selalunya saya dapat. Aku pun sama juga aku nak pakai biru hijau. Husband? Lah. Betul. Nadia, jangan kahwin. Okay, so sekarang ni nak tanya soalan untuk Neelofa. Miss Lofa. Kalau katakanlah Miss Lofa ni dah ada someone titik. Agak-agak. Oh, video ni mostly censored. Okay, agak-agak tahun ni ke katakanlah. Tahun ni ke, tahun depan ke, tahun lagi satu nak kahwin. Mungkin 32.
30. Insyaallah, insyaallah dan doa kakak aku bagi dia happy. Amin, amin, amin. If I have someone now, yeah, I don't think I can kahwin next year. If I have someone next year, I will probably kahwin the following year. I mean, the following year. 32 will be amazing because I really want to hit my target in 3 years time. So I started doing that last year. At the age of 32, I'll probably achieve, inshallah, what I want already. Okay, good. Siapa? This is LMK Cosmetics in Famous Blush. Oh, can I use that? What is LMK? Wow, LMK. Nah, let me know. Kena dia pernah ada boyfriend ke? Dia dah boleh dah. Kena dia sekat dalam hospi. Dan dia berapa dia sehat wafiah. Dia mesti cantik. Dia buat cerita tu dah. Dia buat cerita tu dah. Dia buat cerita tu dah. Tapi meletup juga cerita tu kan? Tak payah. Tak ada kan? Ya, tak payah. Berapa dia sehat. Eh, tak payah lah. I hope you guys are enjoying this video. I don't know what it is. Get ready with me. Okay. No, okay. Siapa tak subscribe? Tolong. Subscribe! Subscribe! Jangan tak subscribe. Jangan tak subscribe. Okay. Tengok. Tengok. Lepas tu tekan bawah. Tekan. Senang je nak subscribe. Dia je. Eh, ada me. Oh, no one told me. I looked at this. I was like, see Ameera. Oh, it's not enough, it's not enough. And then I look in the mirror and I'm like, Ameera, I'm such a clown. I'm going to say, Ameera. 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 This is so funny. Just going to brush me. Why are you going to brush me? Okay, go fix it. Okay, panas ya Allah. Panas kan? Panas! Okay, nak buka lah Bella. If you guys can hear any airplanes, I'm sorry. That's the max. Oh, dah buka. Ada cik banyak kau Melayu cek kau putih sebab mana tahu orang-orang luar sana tak pandai tak pandai kau cik Melayu. Wow! Wow. Kujuh aku. Okay, betul? Okay. Masuk. Kepada siapa-siapa, kau nak melamar anak-anak sedara atau anak-anak aku boleh kalau tolong propose super dengan Mak Saleh. Mak Saleh propose dari YouTube tu. Ah, kau surprise. Kena ada grand lah, kena grand. Surprise, surprise tu. Ha. Ada flash mob. Yeah, ada exactly. Ada surprise element. Tapi kalau dia buat macam sweet dua orang ya, tak boleh? Boleh juga tapi nak surprise benda tu, boleh tak? Okay, kena surprise lah, okay? Ha. So if you are future menantu of the family, kira lah. Aku je paling tak suka sekali lelaki tu macam, jom kahwin. Eh. Eh. Eh bro, bro ingat nak kahwin-kahwin ajak beli baju ke? Pun sama effort guys. Tolonglah lelaki Melayu jadi romantik sikit. Tak, lelaki Melayu ada banyak yang romantik. Tapi ada juga yang macam, it's okay, I don't want to be so Mak Saleh. It's not Mak Saleh, it's just fun. Have fun in life. Yes, lepas tu dia, dia kata dia panggil dia, appreciate. Appreciate, dia berkorban untuk mendapatkan seseorang. Bagaimana macam gini, macam effort lah. Yeah, macam, like she feels a bit more appreciated. Like you put in this time and effort. Tengok J-Lo dengan A-Rod, bau dia. Dia kata dia, I just read the interview. I mean, okay, toot. Toot that! But of course, first thing first, we have to respect the family. You have to go and see the family. Yes. Just bukan cakap yang see the family untuk tunjuk yang macam we are going to know each other, da-da-da. So you know kalau si korang tak dekat rumah, meaning that we going out, whatever. But when it comes to asking that person itself, I think it's nice. We put in some. And also, if your girlfriend's a YouTuber, make sure it's all filmed, so it can be a video. Or a celebrity. No, yeah. Kalau dia belum sesuai tu, dah setuju tu. Benda kita. Nak tengok story. Ada salah story tu macam sepengah, tak ada story pun gitu. Rosix kena propose. Okay lah, dia jadi tapi kalau dia jadi diri memang gempak lah bro. Gila lah dia. Dah orang lain tak ada pula orang buat. Tiba-tiba orang buat kerja cik. Tak jealous nanti ke? Tiga pulak. Dah lah, kita tak jealous. Kita happy ke cik-cik. Okay, anak-anak cik akan jealous. Orang lain tak jealous. Seriously, I'm looking for a black guy. Aduh. So, if you're a black guy out there. Sebab apa cik-cik? Cuba cik-cik sebab apa? Nak tahu tu. Aku nak black, tak tahu kenapa. Bukan sebab apa-apa, tapi cuba cerita. Sebab apa? Kita rasa dia lagi romantik. Kenapa tiba-tiba? Tak tahu, pelik ke?
So kita ke dalam Harrod semalam pun kita aku tengok semua black. Tapi black semua memang handsome pun. Bukan semua lah. Bukan semua banyak. Lah. Bukan semua. No, dia romantik ke? Sebenarnya. Romantik dia sayang. Bila dia sebenarnya black ni. Dia sayang gila ke kita. Yeah. Lagi interesting dia punya karakter. Yes. Dengan gaya dia. Dia kata kalau dia attractive, itu sangat-sangat. Kenapa? Kalau dia tu attractive, dia sangat-sangat attractive. Ya. Yeah. Ada sejati ni. Imagine this. Laki hot kulit gelap ni mata kala. Ah ya, yeah, siapa nak kata? Kalau hijau, kita... macam kalau hijau lah. No. Let's go. Let's go, nak cari. Nak pergi cari. Sekarang ke? Athisha tu nak explain siapa-siapa dia hot luar. Okay, if you are black. A colored man with colored eyes approached my auntie, this is her Instagram. Eyelash colour? No, we don't use that here. Cik, do you use it? Tak. Are you freaking kidding me? That's the only thing I use. Mungkin Cik ada. Are you freaking kidding me? What? Eyelash colour. Oh, I'm not using that because I don't have. Can I use your LNK, please? Ni, ni. Oh, thank you so much. You're welcome. Cik, Cik, tak apa pun makeup Cik. Oh, it's yes. Cik, mai sini mata. Cik, mai sini tunjuk but, makeup. I'm not ready yet. Tak apa, tunjuk sikit. Okay, this is what I have. Oh my god, compe gila. Okay, can you squeeze? Squish. Who has cheekbones when you're an auntie? When you're an auntie then. See? But this package is ni dah 10 juk dua dia aku. Ew. Ew. Kalau kau tolong buat eyeliner ke Syah? No, no. No. It's like this, huh? Oh my god, this is your baju. Apa? What the heck is this? What? Is this your baju? Is, yeah. It, is it because your baju? Yeah, I think so. Dia macam ada gari-gari. Oh, nanti okey lah. Nanti okey lah. Hello. Tu. Hello. Kejap ya kakak buat. Yeah, I know. It's crazy. Wow, my baju so strong. Oh, her skin is so weak. Oh my god, I have a funny story actually. Apa? I can't tell you. That's nice to know. Dah, hari ni kita nak buka puasa kat mana? Fancy crab. Fancy crab. Sedap ke tak? Buka puasa! Tak puasa! Tapi sebab... Kat sini. Highlighter tapi cuma jadi comel drop. Oh. Untuk sikit dulu. Boleh. Rosix pernah ada girlfriend tak? Eh, Edina. Dua hari lepas girlfriend dia. Tak, dalam hidup lah. Hidup life seriously. Tu. Boleh tu. Jawab Rosix. Ada? Ada? Ada. Oh my god. Rosix! Ya, ada. Rosix. Tadi kita turun, kita turun. Ya, yeah, ya yeah, kan? Siapa dia? Ada bawah ke? Siapa? Bukan, colour dia. Dia punya gloss dia tak rasa last very long. Eh, bahaya cermin ni, gila. Apa? Buat apa? Cermin baby tu mana gila. Buat apa? Buat apa? Dia jadi lagi banyak air. Dia jadi lagi tegi. Taklah, sebab cermin ni. Sebab ni kita dah depan cahaya. Aha. Okey lah, Cik Syah, betul dah mata ni. Cik rasa cik cik okey dah kan walaupun gini. Syah rasa cik cik okey dah. Apa kata kau huduh ni? Okey ke? Siapa rasa cik huduh? Wah, wow, semua rasa huduh ni. Baik. Tak, sekali lagi, sekali lagi. Cuba lah, semula. Bila aku dulu start. Apa kata kau huduh ni? Apa aku rasa aku juga huduh hari ni? Syah balik minggu bulan depan. Lepas tu Rosix dengan Syah will buat video road to 1 million. Subscribers ke? Tak lah, subscribers, lah, view lah. Subscribers, sekarang berapa? 100,000. Kita buat 200,000. Boleh? 200,000! Nanti Syah balik, okay? Okay. Kita balik ke kalau dengan Rosix? Kalau dengan Rosix sahaja, aku rasa yang 100,000 jadi 50. Eh, pandai betul lah rendik ni kan? Sebab kau ada, kau tak tahu pun kau tolong sebanyak. Tak lah, sebab Rosix hot. Kan? Ya. Yeah. Aku suka lah Syah sebab dia, dia positif gila babi. Mak saudara dia, Siapa nak video dengan Rosix next, tolong request nak apa. Okay, yes, buat dengan Rosix, dua orang je, kita orang dua je. Betul. Dan kita akan pergi jumpa semua orang. Ya, kita nak buat video masak. Hebat. Kita nak buat video. Kalau kata nak jumpa Lofa, kita buat dengan Lofa. Kalau nak jumpa dengan Aisyah, kita nak buat dengan Aisyah. Boleh ke? Boleh. Anak Cik Tam. Okay, siapa nak tengok video dengan dia, comment in the comment section obviously. Betul. Kita belajar makeup dengan dia. Siapa nak tengok video YouTube Athisha dengan Rosix, dengan ex-girlfriend Rosix dulu? Yeay, nak! Oh my god, that actually would be a very good idea.
Nak tak Rosix? Ooh, this is what you guys wanted. A video with my sisters, my family, and this is what you get. Take it! Check. I can't mess this up. Kaki cakap Melayu the whole time. I forgot. Cakap Melayu pula. We've been talking. What? Finally, I got something right. Apa? Lip balm. Yeah. Mira, kisah bagi lip balm, kisah beli lip balm Mira. What? In February, tu kisah bagi kat Neelofa, did she give you? No. I knew it. What? I bought her lip balm and okay, I gave it to you to pass to her, but you didn't give. I bought her. I think I did. Ameera. Ah, sorry. Aku boleh edit bodoh. Sebab kita nak IG story banyak-banyak supaya balas. Oh. Astaghfirullahaladzim, bestnya nak edit ni. Okay. Can you put the name? But then don't cut the whole part out. I figured that out. Dewi cakap Melayu lah. Okay, Amir cakap Melayu. Kalau ada tak serai. Cuba lah, baby. Kakak ingat tak? Kalau Amir marah, biar aku cakap English dulu, lepas tu Melayu, lepas tu Melayu. Melayu. Lepas tu Kelate. Cuba cakap Melayu. Okay, Amir translate semua dalam Melayu, lepas tu Kelate, okay? Okay. I've been to Harrods at least 3 times today, and then... Bukan Kelantan, bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Okay, I've been to Harrods at least 3 times today, and then there were just too many people, so I left. Mm. Okay. We pergi Harrods tadi 3 kali. Hari ni. Yes. And then ramai. Yes. And then ramai sangat orang tadi pun pergi. Pergi mana? Dia pun balik lah. Balik. Dia pun pergi pada Harrods. Okay, Kelantan pula. Dia pergi Harrods saat ni. Lepas tengah mata orang, dia pergi balik. Ah, oh, senang gila. Senang. Yeah, see, this is what I mean. Watch my video yang speaking in Malay to explain. Bahasa Thai pula. Chan Chapai, Harrods, Kapta. You know what that means either. So I think Harrods and you. Oh, yeah, girl. I think so. Okay, if you're Thai, just ignore it. Hi. Boleh orang komen kat bawah nanti eh? Okay, siapa nak Aisha? Komen kat bawah. Nanti kita akan buat khas dengan Aisha. Ya, yeah, tapi komen juga nak video start, like what kind of video. Dengan siapa lagi? Kita akan dapatkan. Lagi. So, Aisha balik berapa lama? Sebulan eh? 3 bulan. Sudah 3 bulan, hari-hari orang lain. Confirm. Betul? Road to 1 million kan? View kan? Ke 200,000 subscribers. Okay, yeah, I don't care. It's okay. You guys can. I want my subscribers to grow. Our family will grow. I'm alone. Ameera! I'm alone. Okay, Ameera, do you want to talk about something that's going on in your life right now? I have a boyfriend. Yeah, and her boyfriend was my friend from school. And I love that they're together. I love this relationship. I support. I ship it. Should we end this video? Yeah, let me do the end for you. Oh, maybe I dance some. Maybe lah. Sure, dance some. Okay, look, I'm gonna draw you, okay? Rosix! Sini jap, baby nak lukis Rosix. No. Make it same. Ni bawa Rosix. Baby, okay apa? Okay, nak lukis dah sejuk dah sejuk. Okay. Lebih pandai ke lukis? Pandai? Betul. Mati. Tengok Mira, tengok. Cucun je dekat kamera ni. I'm a beauty guru. Dia lukis tu, aku beriuh lah senyum-senyum. Dia senyum depan Baby. Gila. Okay guys, we're gonna end the video now. Thank you so much for watching. It's a mess, but it's a good mess. I'm gonna link all the Instagrams in the description. And if you guys enjoyed this video, then subscribe and like this video. There'll be more. See you in the next one. Bye. Bye. Okay. Bye.